dapat. Yang ni pun dah dapat. Yang ni lagi aku pun dah dapat. Wan, apa kau buat dengan aku, Wan? Apa yang aku buat? Ini dapat, ini dapat, ini dapat. Aku belum kau dapat. Sebab kau hodoh. Wan, apa kau buat dengan aku, Wan? Aku mau ni, aku dah mau kau. Pergi. I love you. Kau memang lelaki tak bertanggung jawab, Wan. Aku memang lelaki takkan pondan. Kau buat aku sampai macam ni, Wan. Apa bila masa, Cok? Bila masa apa? Bila masa kau pregnant. Bukan pregnant, Wan. Jadi? Wan, gaya kawan, I meluat tau. Aku benci pada dirimu. Aku benci dengan sikapmu. Aku sudah tidak percaya padamu lagi. Dulu kau kawan paling setia. Semua harta aku, harta kau juga. Kain kapan kapur baru aku kau guna. Sekarang awe aku kau kebas juga. Kau cuba dia dengan selamat. Kau buat aku macam kayu snooker. Bila masa, Cok, kau jangan salah sangka. Kau memang Wan perampas. Engkau sudah tidak percaya padaku lagi. Kalau kau nak saman malu, aku tak peduli. Aku bangga jadi Casanova. Aku benci engkau budak skema. Orang lain makan Maggi, engkau makan kaki. Aku memang baik gila. Hari-hari layan Estro Aruna. Apa salah kita kongsi awek juga? Kan aku yang tekel pacarmu. Tapi dia yang usiar aku dulu. Kau ingat awek aku usiar kawan? Tidak, Wan. Kau silap, Wan. Awek aku masih waras, Wan. Waras? Ya, dia masih tahu membezakan yang mana lembu, yang mana manusia. Jadi aku ni lembu. Of course lah kau lembu. Begini, Cok, kita kongsi, Cok, madu. Aku tidak mau madu, Wan. Aku takut anak aku nanti sebelah handsome, sebelah buruk. Yang buruk aku. Yang handsome aku. Beginilah. Begini apa? Tapi, Wan, kau memang kawan makan kawan. Andainya engkau meragu dan harap aku nak kutu, janganlah engkau perasan. Ku cuma nak bagi penangan. Tengok tu, bagi penangan lagi. Patut bersyukur aku bagi tangan. Kenapa pula? Kalau aku bagi kaki, jadi kakingan. Beginilah, kita lupakanlah. Lupakan apa? Lupakan sengketa kita yang penuh girlfriendku jua. Selamat Hari Raya. Dengarlah kecil berpesan, jangan sampai kita putus kawan kerana merebut kekasih. Itu dia. Wah, macam-macam lagu remix. Lama-lama nanti masuk paper. Okey. Ya, okey, seterusnya silakan Abang Bob komen. Pada saya ini satu persembahan yang dalam kategori bijak lah. Kerana bermula dengan pasal kita tak nampak di mana awak nak memulakan muzik. Jadi kolaborasi antara persembahan dengan muzik adalah satu persembahan yang baik. Dan walau macam mana pun lirik-lirik itu juga membuatkan saya ketawa. Dan saya rasa orang yang paling suka dengan persembahan awak pada malam ni ialah Elton John. Terima kasih. Bagus. Okey, Syah, bagi A minor Syah. Kalau awak nak buat kelakar ni, saya ajar awak.
Sudah lama aku menanti lawak gila macam ini. Okey. Saya rasa bagus, awak punya persembahan bagus. Bob dari tadi dia memang hati dia ada khianat tau. Dia suka cari salah awak semua. Saya tak, saya cari awak yang mana yang baik-baik saya tunjukkan. Saya pernah jalan sebelah rimau takut. Apatah lagi setakat dengan ni. Jadi persembahan awak malam ni saya rasa tak terlalu teruk sangat. Lebih baik sempoi je. Persembahan awak lebih menarik daripada AF. Wah. Apa barang AF kan? Okey. Jadi saya rasa persembahan awak ni Aflin pun akan sokong. Dan penyokong-penyokong di luar undi dia juga pun boleh. Tapi jangan pilih rupa, pilih bakat adik-adik kat luar pun boleh pilih. Okey Aflin, silakan. Kalau untuk pengetahuan anda semua, dia Meramboi baru pulang daripada pertandingan terbuka Malaysia Badminton, mana Shuttlecock telah masuk dalam kepala otak dia. Tapi untuk kecil buat satu persembahan musical komedi yang baik hari ini. Memang bagus. Walaupun ada terkucil sikit tadi kan, tapi memang terbaik. You buat benda yang you plan, you rehearse, practice sampai dapat. Betul tak? Bagus untuk anda semua. Okey, jadi sekiranya anda berminat dengan kecil tab lawak kecil dan hantar ke 32999 untuk undian buka tab lawak 35 atau 10, diikuti dengan nama kecil dan hantar ke 32999. Dan untuk 20 undian tab lawak 20 diikuti dengan nama kecil dan hantar ke 32999. Ya. Bang, dia ingat dia punya seorang je. Bagi bang. Wah. Nampak? Ringan tak? Nampak? Ringan. Aku sudah tidak percaya padamu lagi. Lebih baik engkau segera angkat kaki. Kita berhenti seketika di sini. Kita kembali selepas ini. Kita kembali selepas ini. Buatlah selama janji orang ketawa. Ku jadi raja lawak.